Setiap bangsa mempunyai legenda. Bagi orang Melayu, keris Tamingsari menjadi lambang keberanian, kesetiaan dan keunggulan, dan ini menjadi metafora yang sesuai untuk diterjemahkan ke dalam bentuk muzik. Inspirasi ini berakar daripada kekaguman komposer terhadap warisan legenda-legenda Melayu dan makna simboliknya yang relevan dalam konteks zaman moden. Antara sumber inspirasi pencipta karya Tamingsari terdiri daripada muzik tradisional Melayu seperti muzik upacara, nobat, gamelan dan ritma silat, serta daripada komposer seperti Kitaro dan Joe Hisaishi yang sering menghubungkan dunia rakyat dengan orkestra kontemporari. Juga daripada artis jazz dunia seperti Pat Metheny, Joan Scofield dan Zakir Hussain. Pendekatan mereka dalam menggabungkan tradisi dengan lanskap bunyi moden mempengaruhi beliau berfikiran dalam mengubah lagu. Tamingsari menunjukkan tentang dualiti iaitu ketegangan dan keharmonian antara tradisi dan kemodenan. Seperti keris yang melambangkan kekuatan fizikal dan rohani, komposisi ini mencerminkan idea bahawa warisan budaya boleh berkembang dan terus berkuasa melalui pendekatan moden. Antara faktor pemilihan alat muzik yang terdapat di dalam karya ini adalah kerana komposer ini mahukan alat muzik yang membawa makna simbolik dalam tradisi silat Melayu, perkusi, digandingkan dengan alat muzik barat yang melambangkan ekspresi kontemporari dan global. Antara cabaran utama warisan muzik Nusantara adalah peluang untuk melakukan eksperimentasi berasaskan budaya warisan masih terbatas. Tambahan, kekurangan platform dan peluang berkarya yang mendorong komposer untuk menggabungkan unsur tradisi dan teknik komposisi moden. Akhir sekali adalah kekurangan pendekatan inovasi dalam mempersembahkan karya muzik warisan. Karya ini berteraskan konsep fusion without dilution, iaitu gabungan elemen tradisional dan moden tanpa menjejaskan nilai budaya asal. Penggabungan unsur tradisional dan moden dari segala aspek seperti alat muzik, melodi, harmoni dan teknik permainan. Struktur muziknya berbentuk naratif tematik yang mencerminkan semangat Tamingsari iaitu kuasa, kesetiaan dan pengorbanan. Pendekatan model improvisasi menggunakan skal pentatonik, selain itu, teknik permainan violin yang berunsurkan klasik barat dan Melayu memainkan peranan yang penting. Polyrhythm yang diilhamkan daripada ritma silat dilapiskan dengan alunan gitar syncopated funk jazz. 1, 2, 3, 4.
Keunikan karya Taming Sari terletak pada penceritaan budaya melalui muzik. Ia bukan sekadar adaptasi melodi tradisional tetapi naratif sejarah dan identiti Melayu yang dizahirkan dalam bahasa muzik moden. Penghasilan karya ini memperkenalkan paradigma baharu dalam komposisi silang budaya, cross-cultural, menjadikan warisan Melayu sebagai teras inovasi. Seterusnya, setup alat muzik perkasi Latin yang diubah menjadi setup perkasi Melayu dengan gabungan instrumen Melayu di mana solo perkasi menggunakan gendang ibu dan teriakan ha seperti yang terdapat di dalam silat. Dengan konsep ethno-jazz Nusantara, Taming Sari mempunyai potensi untuk dikomersialkan dalam bentuk album digital, bahan pengajaran interaktif dan model pembelajaran muzik. Karya ini juga telah didaftarkan di bawah Hak Cipta Muzik Persembahan MyIPO. Hasil karya asli termasuk Taming Sari yang telah dipersembahkan di konsert UITM UNESCO International Jazz Day Celebration 2021 Ethnotopia telah mendapat pengiktirafan sempena Hari Jazz Sedunia. Karya-karya yang telah dipersembahkan telah mendapat maklum balas positif daripada penonton dan penggiat seni muzik tempatan dan antarabangsa. Taming Sari bukan sekadar karya muzik, malah ia adalah bukti bahawa warisan Melayu mampu terus hidup melalui inovasi. Dari semangat pahlawan kepada harmoni moden, Taming Sari lambang keberanian muzik Nusantara.